Kalau berambah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan majlis ini dengan membaca Alkitab. Mudah-mudahan majlis ini berkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita hadiahkan kepada sahabat-sahabat kita yang terlebih dahulu mendengarkan kita, terutama pelajar-pelajar UPC yang ini terkorban. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tempatkan di tempat yang tertinggi di Allah Subhanahu wa taala, kerana tiap-tiap musibah itu adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul. Ya, itu ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbil nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wa ansur 'alaina min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir. Alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala sedang wahai berkat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebenarnya jemaah ini memang berat, tapi kelebihan dia sebenarnya jemaah adalah sangat besar si Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab itu disebut sebagai fardu kifayah. Bukan sunat lagi, fardu kifayah, berat. Perkara-perkara yang sunat ya tidak akan mengatasi perkara yang fardu dan tidak akan mengatasi perkara-perkara yang fardu kifayah. Ya, walaupun sunat itu sunat muakkad sekalipun. Ya, apalagi sunat dengan muakkad. Dan alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala hari ini hari tasyrik. Hari raya, 2 hari raya diharamkan puasa dan 3 hari tasyrik diharamkan berpuasa. Ya. Tempat yang Allah perintahkan suruh kita berpuasa pada bulan Ramadan dan Allah Subhanahu wa taala sunatkan berpuasa terutama hari Khamis dan dari Isnin Khamis contohnya. Tetapi hari yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala berpuasa walaupun hari Isnin. Kan hari tasyrik kan, di hari Isnin. Maksudnya tapi diharamkan puasa walaupun hari tersebut hari Isnin. Kalau puasa sunat yang disunatkan, maka ada yang kita boleh puasa sehari saja. Contoh hari Isnin, hari Khamis, puasa sehari saja. Ya, tempat tersebut tidak diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala berpuasa. Contohnya hari tasyrik yang disebutkan, ataupun raya hari Isnin ataupun hari Khamis, itu diharamkan berpuasa. Tetapi kalau hari Jumat, contohnya hari Jumat berpuasa kena ada gandingannya hari Khamis ataupun hari Sabtu. Jangan hari tunggal saja, hari Jumat aja. Contoh sebenarnya siapa yang puasa hari Jumat hari wukuf kan, kalau hari wukuf Jumat kan hari Khamis berpuasa. Hari Sabtu tak boleh puasa pasal dah raya. Alhamdulillah, syukur Allah SWT ya kita dah buat
sahabat-sahabat kita yang buat korban, ya, pengorbanan. Tapi saya pun, ya, sebenarnya nak diterima oleh Allah SWT, dosa kita dimaafkan Allah SWT bukan suatu perkara yang mudah. Allah tidak akan menerima daging dan darah orang yang buat korban tersebut, ya, kecuali orang mereka yang bertakwa kepada Allah SWT. La yanallahu ruhuma wala dima'wa wala yanalu taqwa. Berat sebenarnya, ya. Yang pertama, hasil orang yang nak berkorban ni, ya, kena harta tersebut mesti harta yang betul-betul bersih. Bukan harta risuah, bukan harta riba dan sebagainya lah, dan sebagainya, ya, maka pasti tidak akan diterima oleh Allah SWT. Itu kena ikut syariat Allah SWT. Harta tersebut kena betul-betul bersih ikut syariat Allah SWT. Kemudian yang keduanya, setelah walaupun sudah bersih, tetapi kena jaga, ya, ihsan adabnya kena jaga, kena jaga. Jangan sampai kita menunjuk-nunjuk dan lain-lainnya lah, berbangga diri dan sebagainya, ya. Kena semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu at-taqwa itu ikut perintah Allah dan jauhi larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala, semata-mata untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebenarnya berat, ya, bukan senang, ya. Kita nak cari betul-betul, nak cari bersih harta kita yang kita nak buat korban, ya. Ya, selepas itu kena jaga adab-adabnya dan sebagainya. Yang betul ni kalau boleh kita sembelih sendiri, itu sunat saja, boleh sarapan pada orang lain. Dan orang yang buat penyembelih korban ni kena jaga juga, ya. Penyembelih korban ni kena jaga. Sebenarnya yang mungkin itu bukan perkara yang senang mudah sebenarnya, ya. Kata beri mau, ya, kena jaga adab betul, parang mesti tajam, sembelih dalam keadaan tenang, ya. Minta, ya, lembu yang kita korban itu benar-benar Allah Subhanahu Wa Taala terima korbannya. Maka sembelihlah sama ada daripada bawah maupun ke atas, ya. Yang paling penting kena pegang. Kita nak bagi tahu, kena pegang dia punya halqum. Orang yang menyembelih jangan menyembelih tangan dua, tangan satu kena pegang. Sebab apa? Nanti kalau dia mengibas lah, ya. Tapi kalau cepat mungkin tidak sempat macam itu, ya. Kena pegang. Kalau budi pun kita boleh tahan. Terus kalau daripada atas ke bawah, kalau dia daripada bawah ke atas, ya, 2 kali. Lepas tu pastikan yang penting potong pertama halqum. Sebab itu kita pegang halqum ni supaya kita jembelih di bawah halqum, bukan terlalu bawah sangat. Kadang-kadang orang sampai potong di bawah sangat jauh, ya, bawah halqum. Sebab itu pegang yang nyembelih ni, pegang halqum dia. Lepas tu sembelih, jangan sampai nanti atas halqumnya tidak terputus. Yang berputus itu tidak ada, itu pun tidak halal dimakan. Tidak halal dimakan, jangan dijaga. Kemudian halqum kedua, urat marih ini di kiri kanannya kena putus, pastikan putus, ya. Kalau ada yang jaga tu kena bagi tahu, ya. Kemudian yang nyembelih itu jangan kadang-kadang diangkat. Nah, ini pun malu juga lah. Saya pantau sebenarnya, saya pantau, saya bagi tahu lah, ya. Kalau boleh orang yang menyembelih ini, dia waktu menyembelih itu tahan nafas sikit. Ini fatwa, bukan fatwa, fatwa. Tahan nafas waktu nyembelih, ya. Waktu nyembelih itu tahan nafas, insya-Allah lah, ya. Tahan nafas sekejap aja, bukan lama. Lagipun kita jangan tergusur-gusur yang orang yang boleh tu. Dia kena perlahan aja, bertenanglah. Dia pun tak ada ke mana sebenarnya. Kalau kita sembelih bertenang pun dia tak ada apa-apa, insya-Allah, ya. Ini kena ingatan lah, ya.
Mudah-mudahan siapa ada orang yang belajar, ya kena belajar betul-betul lah. Ya kena ada rahsia-rahsianya yang boleh dianukan. Ya baca bismillah, baca salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah pemudahkan lah ya. Ini ujian juga pada orang yang nyembelih anak-anak ya. Ya. Ada yang menyembelih baru letak saja nak sembelih terpelanting warnanya. Itu pun ujian juga. Kalau parah dia terpelanting kena yang orang yang anu tu macam mana? Dia kena jaga betul lah. Tapi betul-betul dah ready semua, jaga baru dia. Dan yang eloknya yang menyembelih itu pegang dia punya halkumnya, ya, ada halkum, bawah halkum itu sembelih. Kemudian ada yang memegang narik tu. Dia kata kalau tegang sakit dia sebenarnya mudah untuk putus. Itu saja dia bilang. Sekali lagi, satu lagi, ya. Saya pergi pasar raya lah, saya tak sebut pasar raya mana, ya. Pergi pasar raya, kemudian dekat raya lah, pergi nak beli ayam. Masing-masing nak beli ayam, ataupun kadang nak beli, tapi kat rumah dah ada ayam, nak beli juga. Saya pun baru nak tengok tu. Ada seorang wanita, dia cerita dengan saya, macam mana pakcik ni, sembelihan ni, halal ke tidak? Saya pun macam mana nak jawab, ya? Ya, sebab ada orang yang menyembelih itu kat sini je. Bawah hukum. Ini sembelih betul bawah hukum. Tapi mungkinlah disembelih pasal tidak ada tanda langsung pada lehernya tu, tak ada tanda pisau langsung. Saya rasa dijujuk daripada atas tu gini kan. Digini kan, terdapat masukan gini kan. Jadi memang tak ada langsung. Saya belik-belik semua tu. Saya belik-belik. Lepas tu saya cakap, macam mana Pak Haji ya? Kita yang senang dak mayari buka ilam malayar buka. Tinggalkan bergaya ragu lah dia. Dia tak nak komplain kat situ, bukan nanti bertengkar, tapi elok kita tinggalkan dah. Alhamdulillah. Kita jangan beli aja deh. Ini nak raya ni, semalam ni raya. Ya, kita ujian juga sebenarnya, mau uji kita lah sebenarnya. Saya pun tak jadi, dia pun baru tengok-tengok nak beli, dia pun dah cerita macam itu. Lebih baik kita tinggalkanlah, beli tempat yang lain. Jadi yang halal. Kalau tidak, makan apa bangkai saja. Ya, walaupun benar halal, tapi sembelihannya tidak mengikut syarat, maka jadi apa ni? Makanan yang tidak halal. Ya. Sama ada ayam ke, lembu ke, kambing ke dan sebagainya ya, yang perlu disembelih. Kalau tak sembelih mengikut syarat maka tidak ada halal. Kedua, alhamdulillah semua takbir ya, takbir hari raya, takbir hari tasyrik ya. Takbir ini Allahu Akbar. Lafaz Allah itu Allah. Alif itu hamzahnya hamzah wasol. Contoh hamzah wasol Allah, dia tidak ada hamzah di atas. Yang senang kalau dalam Quran ya, kalau tidak ada hamzah di atas maupun di bawah, bermakna itu hamzah wasol. Contoh hamzah qata yang terputus. Allahu Akbar. Akbar itu kan alif akbar tu ada hamzahnya ke atas kan. Itu tidak boleh baca Allahu Akbar, tak boleh. Karena Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kemudian lafaz akbarnya tu dia tidak boleh panjang, ya. Akbar tu terhormati. Kalau panjang dia sudah masuk nama yang lain. Ya, Akbar itu dah nanti jadi gendang dah. Bukan Allah Maha Besar, ya. Kemudian asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu shin, asyhadu. Kemudian keluarkan asyhadu, ya. Asyhadu alif tu ada hamzahnya atas. Itu pun hamzah qata. Hamzah qata ini dia walau macam mana di tengah maupun di awal maka dia kena hidup. Ya. Kemudian asyhadu an la ilaha illallah. Allah.
Allah tu dia alif, Allah tu ada alifnya kan. Alif tu ada hamzah di atas, yang senang. Hamzah di atas, kalau hamzah di atas bagi atas lah. Ada hamzah atas tu hamzah kotak namanya. Illallah, illallah tu alifnya, hamzahnya kan di bawah. Illa hamzah di bawah itu pun hamzah kotak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa asyhadu anna pun anna tu ada hamzah. Ada hamzah tu hamzah kotak juga. Kalau hamzah wasal dia contohnya Allah, alhamdulillah, rabbil alamin. Tu kalau dalam Fatihah pun banyak tu. Kalau yang tak ada tanda hamzah bermakna dia hamzah wasal, ya. Kalau di permulaan kalimah kena baca alifnya hidup, tapi kalau di pertengahan dia maka dia mati, tak hidup, ya. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadan ini Muhammadan pun kadang-kadang ada yang baca bukan ha jadi ha, itu pun kena juga lah, kena tu. Kemudian mim tu adalah wajibul gunah, kena dengung lah, ya, Muhammadar Rasulullah, ya. Kalau azan tu hayya 'alas shalah tu tenang, hayya 'alas shalah, ya. Kalau kemudian yang kedua hayya 'alal falah, falah, ya. Jangan falah, itu dia biasa kadang falah jadi kha, ya pun. Dan juga ya, kena sama-sama kita jagalah. Ini takbiratul ihram tu biasa kan. Allahu akbar, ya. Sebagai makmum, seringkas saja. Sebagai makmum ni kalau imam takbir maka makmum takbir, itu yang sebaik-baiknya. Fadilah yang paling besar apabila imam takbir makmum takbir, ya. Itu fadilah yang besar dalam sembahyang jamaah. Dan jangan makmum bertakbir sama dengan imam waktu takbiratul ihram. Kalau makmum sama takbir dengan imam takbiratul ihram, maka batal sembahyangnya. Kalau dalam sujud rukuk sama, ya, dia tak dapat fadilah. Tapi dalam takbiratul ihram dia tidak dibenarkan bersama-sama dengan imam. Tunggu imam Allahu akbar, barulah makmum Allahu akbar. Itu yang paling afdal. Seterusnya, ya, kita ringkas saja. Kita nak baca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang penting bagi makmum? Ikut imam. Kalau tak nak ikut imam, ya tak payah jadi makmum lah. Senang jawapannya. Ya tak, saya. Kalau tak mau jadi ikut imam, tak mau. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tasbiquni birruku'i wala bisujudi wala bilqiyami wala bil insafi fa inni arakum min amami wa min khalfi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya janganlah kamu mendahuluku dengan rukuk, ya, mendahului imam rukuk atau menyamai dengan imam. Imam kalau rukuk Allahu Akbar baru kita rukuk. Habis dia Allahu Akbar baru kita rukuk. Tidak pula dengan sujud, dan tidak pula dengan bangkit berdiri, dan tidak pula dengan keluar daripada sembahyang, kerana aku dapat melihat kamu dari hadapan dan belakangmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sebenarnya Nabi sallallahu, kelebihan Nabi, dia depan nampak biasalah, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam belakang boleh nampak. Perbedaan kalau pada seimam Nabi jadi imam, ya, kemudian ada sahabat yang Nabi dia ada tanya, siapa tadi yang baca doa ini? Tu tanya, sahabat tanya. Baru Nabi, bermakna Nabi nampak dia orang tu, cuma dia tak sebut sebulan saja.
Dia tanya, Nabi SAW memang nampak belakang, depan belakang. Dan kewajiban kita dan sabda Nabi SAW yang lainnya, ya, imam itu wajib diikuti. Ikut imam. Imam rukuk, rukuk. Imam takbir, ikut takbir. Imam rukuk, rukuk. Ya. Perkara yang sunat itu, perkara yang sunat rukuk umpamanya. Rukuk contohnya sunat baca Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi. Ya, kalau kita baca baru sekali, imam dah i'tidal, kita kena ikut i'tidal. Kalau tak baca sekali, baca itu sunat, tapi mengikut imam itu yang penting sebenarnya. Kalau imam sujud, kita pun ikut sujud. Imam duduk antara sujud pun duduk antara sujud. Imam dah bangun lama dan dekat nasarab, kita pun tak bangun-bangun lagi, sujud lagi. Ya, kalau sembahyang sendiri tak apa, terpulanglah nak sujud berapa lama kah? Batuk dengan saya Arab. Ada pun apa, tapi nak sembahyang dia sembahyang jamaah ikut imam, kena ikut imam. Ya, kecuali ada beberapa perkara yang mungkin kita tak ikut imam, ya. Contohnya kita imam yang makmum yang muafiq. Contohnya makmum yang muafiq, dia lambat membaca Fatihah. Kemudian imam tu pun baca apa dia, surahnya pendek. Kita lambat, imam dah rukuk, kita tak rukuk lagi. Sebab apa? Kita kena habiskan Fatihah. Kecuali kalau kita ini masuk, imam rukuk, kena kita ikut rukuk. Walaupun kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, imam rukuk, kita rukuk. Ya, makmum yang masuk apabila dia rukuk bersama-sama imam dalam keadaan tamakninah. Ya, apabila rukuk bersama imam dalam keadaan tamakninah, maka dia mendapat rukuk. Man adraka rukuk faqad adraka rakaah. Itu, ya. Kalau kita rukuk juga, kita rukuk, imam bangun daripada rukuk, ia masuk, kita rukuk juga, kita tidak mendapat rakaat, kena tambah lagi satu rakaat. Itu kadang-kadang ikut ajalah, imamnya dah i'tidal, kita pun rukuk, kita pun i'tidal, lepas tu imam salam, kita pun salam. Contohnya rakaat 3 rakaat, sebenarnya 3 rakaat atau 4 rakaat. Kemudian kita masbuk ni dalam sembahyang rakaat yang pertama contoh. Itu kena jagalah, ya. Kaidahnya man adraka rukuk faqad adraka rakaah. Dan rukuk itu kena tamakninah bersama imam. Makmumnya yang kena tamakninah. Ini kena nambah baikan itulah, ya, insya-Allah lah. Ya, kita berrukuk sama-sama, nampak alhamdulillah. Ya, nanti kita sama-sama lah. Ya. Kalau kita dah sama-sama imam rukuk, imam i'tidal, kita i'tidal, imam sujud, kita sujud. Tapi jangan mendahului imam, batalkan sembahyang. Jangan sama dengan imam. Ya, yang eloknya kita imam rukuk baru kita rukuk, imam i'tidal baru kita i'tidal. Itu kena adab-adabnya lah, ya. Kafiat kabiratul ihram, mengucapkan Allahu Akbar, ya, dengan dimatikan ra, ya, Allahu Akbar, ya. Menurut Ibnu Yunus dalam syarah At-Tanbih, jika seorang itu menyebut Allahu Akbar, akbar itu dengan dhammah, ya, akbaru, maka solatnya tidak sah. Ini berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Ya. Kenapa? Karena Allahu Akbar kena matikan, dan matikan itu tidak ada harkat panjang. Harkatnya panjang, harkatnya ada panjangnya. Kadang-kadang kita pun kadang-kadang terlepas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita baca iyyaka na'budu. Kadang-kadang kapnya itu ada walaupun satu harkat.
Itu tak boleh potong harkat kalau 2 harkat ya. Sebenarnya kalau yang anu memang tidak ada harkat. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aitumuni usolli", salatlah seperti kamu melihat aku sembahyang, salat. Ya. Rasulullah SAW selamanya menyebut Allahu Akbar dengan ra baris mati. Ujar Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab. Takbir itu tidak pernah didengar melainkan dibaca dengan waqaf. Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Kalau kita azan Allahu Akbar boleh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, tapi dalam takbiratul ihram ini tak boleh macam itu, ya. Kalau kita nak baca wasal Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, kalau nak wakaf Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau wakaf tu kena berhenti sekejap, bukan apa. Ya. Jika ada yang memanjangkan sebutan alif pada Allah dan pada akbar, maka solatnya tidak sah kerana sebutan seperti itu mengubahkan maksud kata-kata itu dengan maksud pertanyaan. Allahu Akbar, Allah, ya. Allah itu memang banyak, tapi nak menyebutkan Allah tu dia kena panjang, itu yang tak boleh. Ya. Alif pada Allah dan pada akbar, ya. Akbar, itu memang tak boleh, ya. Boleh mengubah makna. Jika ada yang menambahkan alif seperti pada akbar dan menyebutkannya akbar sama ada dengan hamzah berbaris di atas atau di bawah, maka solatnya tidak sah. Kerana kata-kata akbar dengan hamzah berbaris di bawah itu berarti darah haid. Akbari, darah haid. Akbari, ya. Kalau akbar di lain maknanya dah. Ya. Kerana kata-kata akbar dalam hamzah berbaris di bawah itu berarti haid. Ikbar, ya. Ataupun akbari, ya. Dengan hamzah berbaris di atas berarti rebana atau gendang. Akbar tu ada panjang. Jaga, ya. Itu kena jaga betul-betul ni. Jangan pakai sedap. Nak berlagu lah, nak berlagu sedap. Payah sampai lagu-lagu. Allahu Akbar. Kalau Allahu Akbar, rohnya itu tebal tau. Sebelum roh itu baris atas kan, maka rohnya kena baca tebal. Jangan Allahu Akbar. Ya Allah. Oleh itu siapa yang menyebutkan kata-kata itu dengan sengaja, nescaya menjadi kafir. Waliyahulillah. Kalau dia sengaja, kalau tak sengaja dia habis tak salah sembahyangnya. Jika ada yang mengulang atau menggetarkan ra pada akbar, maka solatnya sah kerana ia tidak mengubah maksud kata-kata. Rasul kata Allahu Akbar. Dia tapi bukan panjang tau, dia Kemudian jika imam mengangkat takbir dengan mana-mana cara yang salah itu, maka makmum tidak harus mendirikan imam. Kemudian seterusnya, jika seorang imam mengangkat takbiratul ihram tanpa suara sedangkan makmum tidak mengenalinya, maka ia tidak boleh diikuti.
Imamnya, kalau dia di imam lah sekarang di suara tambah suara angkat saja, ya. Maka yang kalau imam kena suaranya kuat. Makmumnya jangan pula kuat pula, ya. Kecuali kalau ada yang jadi apa nih? Orang yang menjadi pembantu imam lah tentunya, ya. Kalau imam itu badalnya, kalau ada badalnya, nah itu tak apa, badalnya saja, yang lain tak boleh. Jika imam mengangkat takbiratul ihram tanpa niat, maka solat para makmumnya sah, kerana niat itu perkara yang sulit, seperti yang di dalam hadas, ya. Dia perkara yang sulit, itu terpulang pada imam. Kalau imam sembahyang biasa, imam dia takbiratul ihram, kemudian dia tidak niat imam, jadi imam, sembahyangnya sah. Kecuali Jumat. Kalau sembahyang Jumat imam tidak niat jadi imam, semua batal habis lah. Itu tanggung imamnya yang berat, itu yang imam berat, ya. Cuma kalau sembahyang waktu, imamnya tidak mendapat pahala jadi imam. Tapi makmum kena niat menjadi makmum. Kalau kita jadi makmum tak ada niat jadi makmum, batal sembahyang kita. Lebih susah makmum atau lebih susah imam? Makmum lagi susah. Sebenarnya ada yang perkara yang makmum lebih susah, ya, kerana ikut imam. Kemudian seterusnya, setiap takbir dalam solat jenazah itu sama seperti rakaat. Kalau dalam sembahyang jenazah itu sama juga. Kalau umpamanya masbuk, ada yang masbuk, imam dah takbir yang kedua, kita datang nak takbir ikut imam, tapi kena apa? Makmum ikut imam lah, tapi bacaannya tu bacaan seperti macam biasa kita yang pertama, kedua, tiga, ya, kena sama. Kemudian kalau imam salam, kita takbir lagi, sempurnakan 4 takbir, itu saja. Saya pernah begitu sembahyang jenazah, sama-sama. Saya pun kemudian juga kebetulan imamnya dah anukan itu. Tapi ada sahabat kita dah apa? Dia takbir, imam salam, dia pun salam ya. Takbir, 2 takbir aja dia salam dah. Betul, kita jadi makmum, sempurnakan takbir kita, ya. Tak apa. Imam takbir, imam salam, kita takbir terus, macam sembahyang juga. Macam sembahyang biasa, betul. Kadang-kadang lagi kita malas, imamnya dah sembahyang macam itu, dah takbir, kita pun tak payahlah. Itu ya. Kita kena tahulah, walaupun kita masbuk dalam sembahyang jenazah pun kena tahu takbir lah, biasa aja, ya. Tapi yang pertama kita baca Fatihah, yang kedua baca salawat, yang ketiga baca doa. Apabila makmum masbuk mendapati imam sedang solat, hendaklah ia terus mengangkat takbiratul ihram dan membaca Fatihah selepasnya, dan terusnya menyempurnakan rukun-rukun solat dirinya yang lain, sebagaimana yang seharusnya disempurnakan oleh makmum masbuk. Macam aja. Kadang-kadang pun kita juga, saya pun kadang-kadang aja lah, bila datang dah imam dah takbir yang kedua, gitu. Datang takbir aja lah. Jika makmum masbuk mengangkat takbiratul ihram, tiba-tiba imam mengangkat takbiratul ihram yang kedua setelah selesai takbir yang pertama, maka hendaklah ia ikut mengangkat takbir bersama imam, dan gugurlah ya dari ini kewajiban membaca Fatihah, ya, sama seperti yang mendapati dalam imam, dalam rukuk dan solat-solat yang lain seperti takbiratul ihram. Kalau kita angkat contohnya
imam takbir kita takbiratul ihram tak ada sempat baca Fatihah habis. Contohnya tak sembahyang jenazah. Imam terus takbir lagi yang kedua. Kita ikut takbir aja, tak payah sempurnakan Fatihahnya. Fatihahnya itu ditanggung oleh imam. Ya, makmum yang masuk itu sama ada sembahyang fardu maupun sembahyang jenazah sama saya hukum. Kemudian seterusnya, makmum masbuk yang luput beberapa takbir hendaklah ia menyempurnakannya selepas salam. Selepas salam imamnya dengan semua zikir dan doa-doanya, mengikut pendapat yang asah. Dan mengikut pendapat yang lain punya, ia hanya dikehendaki menyempurnakan takbir-takbir yang luput sahaja dengan berturut-turut tanpa zikir dan doa. Dan sunat dan di sunat jenazah itu tidak diangkat melainkan setelah para makmum masuk itu selesai menyempurnakan solat itu, solat mereka. Di sini sebutkan ada yang mengatakan bahawa tidak perlu makmum itu menyempurnakan bacaan zikir-zikir yang ada itu, ya, doa dan sebagainya itu terus saja, ya. Nah, kadar waktu nak baca pun tak ada masalah sebenarnya. Tetapi jika jenazah itu diangkat sekalipun, solat mereka tidak batal walaupun diubah dari kiblat. Kita tengah sembahyang laju sangat, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tu angkat deh, diangkat je. Dan kita tengah sembahyang tak ada masalah apa-apa. Ataupun kita dah kemudian imam dah salam habis, kita kat belakang sana. Contoh ini muayat ni kat sini kan. Kita boleh sembahyang sendirilah, sembahyang sendiri. Kalau ada pun sembahyang sendiri daripada jauh tak ada masalah sebenarnya. Boleh, ya, boleh aja. Tapi biasanya mau malas awak saya. Itu sembahyang yang apa, yang fardu kifayah itu kan sekali kan. Sekali walaupun seorang yang menyembahyangkan itu. Sebenarnya orang yang sembahyang kedua, ketiga itu niatnya macam mana? Fardu kifayah juga kan? Wah, fardu kifayah juga sama. Wallahu a'lam. Jadi setakat itulah saja. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan sholawat hasih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Mohon maaf wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.